Sebanyak 85,134 tan sisa banjir telah dibersihkan di enam negeri yang terjejas bencana itu setakat semalam. Kerja-kerja pembersihan membabitkan negeri Pahang, Melaka, Negeri Sembilan, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Selangor telah mencapai 98%, manakala Johor 90%. Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib berkata untuk semalam sahaja sebanyak 438 tan sisa banjir dibersihkan. Ia melibatkan 112 jentera dan 354 pekerja di bawah seliaan SWCorp. Pahang adalah negeri yang paling banyak terlibat dengan pembersihan sisa pejal ini, iaitu jumlah 34,100 tan, diikuti dengan Selangor 48 Selangor yang banyak. Yang kedua Pahang, yang ketiga Negeri Sembilan, kemudian wilayah Persekutuan 630, Johor 275. Beliau berkata demikian kepada pemberita semasa hadir operasi mega pembersihan pasca banjir di Muar. Menurutnya lagi, RM117.5 juta diperuntukkan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk pasca banjir seluruh negara. Jumlah tersebut akan ditambah sekiranya perlu berdasarkan data dikumpul selepas keadaan banjir benar-benar pulih.